Dalam bahagian ini, kita akan lihat macam mana ahli sains politik mengkaji fenomena politik. Untuk makluman pelajar di peringkat awal, saya telah kata kajian politik ini tertumpu kepada soalan konflik, macam mana nak selesaikan konflik dan macam mana nak agihkan nilai-nilai yang terhad. Jadi, sekarang dalam bahagian ini kita akan lihat macam mana nilai-nilai dan konflik dan sebagainya diselesaikan. Pada amnya ada dua cara. Satu adalah cara yang dianggap sebagai cara traditional. Cara lama. Cara ini dipanggil sebagai cara normatif. Bila kita kata normatif itu berarti itu berarti kita berdasarkan satu-satu norma. Apa itu norma? Norma itu kebiasaan atau apa yang dianggap sebagai tingkah laku tingkah laku yang bermutu tinggi ataupun yang baik yang sempurna dan sebagainya. Jadi kebanyakan pengkaji-pengkaji dalam abad 2500 maaf saya. Kebanyakan pemikir-pemikir lama seperti Plato, Aristotle dan pemikir-pemikir yang ikut dia, ikut jejak dia mereka semua menggunakan pendekatan normatif. Misalnya, mereka kata kalau seorang pemerintah dia mesti bersikap amanah kepada rakyat. Ini kita tahu, semua pemimpin mesti beramanah kepada rakyat. Dan mereka jadikan itu sebagai asas untuk membina dia punya teori. Teori yang dia bina itu teori yang normatif kerana dia berdasarkan satu-satu fahaman, satu-satu kesedaran pribadi dia. Jadi ini kerap kali dianggap tak berapa baik sebab mungkin pemikir yang seterusnya dia pendirian yang lain. Misalnya yang jelas sekali adalah Aristotle. Aristotle mengatakan demokrasi itu tak sesuai. Tapi kita tahu demokrasi itu satu-satu amalan yang sudah jadi biasa ada banyak kelebihannya daripada keburukannya. Jadi pendirian atau cara normatif ini adalah satu-satu cara yang berdasarkan pendirian apa yang harus dilakukan. Nah, mungkin bagi saya harus dilakukan itu berbeza dengan seorang pemikir yang lain. Ini yang menjadi masalah. Jadi cara normatif dulu dipakai sebelum abad 19 banyak dipakai oleh ahli-ahli sains politik. Saya tak boleh panggil dia orang ahli sains politik. Sebenarnya mereka adalah pengkaji fenomena politik. Jadi mereka menggunakan pendekatan normatif dan pendekatan normatif pada tahun 50-an, 1950-an uh, diketepikan sebagai satu-satu yang bagus, baik, tapi tak sesuai dengan keadaan politik semasa pada ketika itu. Macam saya kata tadi, cara normatif ini dia mempunyai unsur pandangan yang bias. Mereka kata inilah cara pemerintahan yang baik. Inilah cara tabiat yang baik. Inilah cara pendidikan yang baik dan sebagainya. Jadi memang mereka membina dia punya hujah berdasarkan, berasaskan memang mereka membina hujah mereka berasaskan pendirian mereka sendiri fahaman mereka sendiri bahawa ada satu-satu yang terbaik dan itu mesti dicapai. Kalau tidak dicapai, tidak sempurna. Jadi, pendirian macam itu memang disingkirkan pada masa ini. Sebagai men uh, sebagai menambah baik pendekatan uh, cara atau cara mengkaji politik ini diperkenalkan cara empirisis. Cara empirisis ini banyak berkait dengan perubahan yang berlaku dalam bidang sains politik terutamanya selepas Perang Dunia II itu saya akan cerita sekejap lagi ya tapi cara empirisis ini dia lebih mengutamakan maklumat misalnya katakan kita kata ini tabiat yang baik bila saya kata itu tabiat yang baik itu bererti saya berdasarkan saya punya pengalaman, saya punya cita rasa, saya punya kesedaran. Mungkin itu tak betul. Mungkin separuhnya betul. Dan apa yang cara yang saya gunakan untuk membuktikan pendirian itu baik atau tidak adalah dengan mengumpul maklumat. Cara itu dilakukan adalah dengan cara membuat penyelidikan. Jadi bila ada bukti-bukti yang kukuh menyokong satu-satu pendirian, jadi pendirian itu boleh diterima sebagai sah separuh sah atau tidak sah sama sekali. Ya, jadi sebelum satu-satu hujah dapat dikemukakan, golongan golongan yang pegang kepada pendirian emphasis ini ataupun cara em, emphasis ini, mereka berpendapat sebarang hujah mesti dikukuh dengan bukti-bukti yang jelas, ala saintifik. Ya, itulah cara orang sains membuat dia punya pengelidikan. Sebelum dia nak kata satu-satu, dia akan buat uji kaji di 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 merata tempat. Selepas dah uji kaji, baru dia kata ini fenomena betul. Ha, jadi ahli sains politik pun makin lama makin menggunakan pendekatan ini, terutamanya menjelang perang dunia II Ada kelebihan dengan cara empirisis. Macam saya kata tadi, cara empirisis banyak digunakan oleh ahli sains ya sebelum mereka mengemukakan satu-satu hujah satu-satu pendirian mereka akan buat penyelidikan dan sebagainya jadi ahli sains politik juga menggunakan pendirian sama pendekatan yang sama dan mereka menggunakan pendekatan yang berkecuali ini yang empirisis ini adalah untuk menunjukkan asas mereka adalah berdasarkan kenyataan yang sebenar bukan satu-satu yang berdasarkan perasaan dia dan dengan cara itu mereka boleh mengemukakan pendapat yang berkecuali dan juga tidak ada bias sama ada satu bias yang pribadi orang yang kemukakan hujah itu perhatian bahagian ini perlu dimasukkan di dalam kuliah pertama ya fail pertama elok kita lihat kaedah pengajian yang digunakan oleh ahli sains politik iaitu secara sepintas lalu kita akan lihat tinjauan kaedah saintifik. Ini akan dijelaskan lebih dalam dalam kuliah-kuliah yang berikut tapi buat ketika ini kita lihat kaedah pengajian sains politik apa yang dimaksudkan dengan kaedah saintifik. Yeah? Proses kaedah pengajian saintifik, dia melibatkan kesahihan maklumat yang disampaikan sebelum satu-satu maklumat perlu disa boleh disampaikan dia perlu melalui ujian dan dia mesti ada beberapa hal yang mengawal supaya maklumat yang disampaikan itu benar atau betul-betul melambangkan keadaan yang sebenar dan ini membantu pembinaan teori dan kalau kita ada teori teori ini boleh digunakan untuk membuat ramalan. Prosesnya kita lihat sekejap lagi. Proses penyelidikan atau kajian yang saintifik bermula dengan andaian atau satu-satu kenyataan atau masalah yang ingin diselidik. Mungkin masalah yang kita nak selidik itu berasal dari satu teori atau satu fahaman kita atau satu pemerhatian kita. Tapi dia tidak boleh dianggap sebagai sah sehingga dia diuji kaji, di, disahkan melalui maklumat-maklumat yang tertentu. Jadi sebagai langkah seterusnya, kita membentuk satu hipotesis atau soalan penyelidikan berdasarkan fahaman kita atau perhatian kita tadi itu. Kemudian dijalankan penyelidikan pengelidikan boleh jadi pengelidikan yang berbentuk meneroka satu-satu yang maklumat yang baru ia juga boleh berbentuk pemerhatian dan tujuan kita membuat pemerhatian ini adalah untuk mengelaskan maklumat yang kita dapat itu kemudian selepas dan dan seterusnya kita juga melihat mengapa satu-satu fenomena itu terjadi Berdasarkan isu-isu pengelidikan ini, kita melakukan kajian. Kajian itu sama ada kajian luar. Bila kita kata kajian luar, itu berarti kita turun ke padang dan perhatikan apa yang berlaku. Kita juga boleh buat tinjauan. Kadang-kadang tinjauan itu boleh jadi kita lihat beberapa kes yang sudah diselidik ataupun karya-karya yang sudah dibuat tentang isu yang berkenaan. Kita juga uji kaji jadi kita ambil beberapa orang terlibat dan kita uh, lihat macam mana mereka berinteraksi dalam satu-satu keadaan. Kita juga mengkumpul data-data sama ada data yang sedia ada itu dipanggil sebagai data sekunder ataupun kita pergi turun padang kumpul data-data uh, baru selepas ini semua dilakukan kajian dilakukan kita memastikan apa yang kita dapat itu boleh dipercayai atau tidak. Kemudian ujian juga dibuat tentang maklumat yang kita kumpul itu dengan lihat kes-kes yang lain. Kalau interaksi ataupun keputusannya sama berarti kajian itu boleh diterima. Selepas itu kita buat andaian. Andaian yang berdasarkan bukti dan bila andaian yang kita keluarkan itu sah berdasarkan bukti, dia menjadi satu teori. Teori politik misalnya. Dan teori ini boleh hasilkan penyelidikan seterusnya. Biasanya, kaedah pengajian yang saintifik, dia ada lima langkah atau lima aspek yang disentuh. Pertama, satu-satu pendirian itu atau satu-satu kenyataan itu diterima sama ada Sah atau tidak. Jadi kesahihan satu-satu pernyataan itu di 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 soalkan dulu, ya, dipersoalkan dulu. Kemudian ujian-ujian yang berkait dengan kenyataan tadi di, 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 dijalankan. Selepas dijalankan, ada juga perkara-perkara yang mungkin merosakkan maklumat yang dikumpul atau yang yang uh, yang, yang yang menjadikan maklumat itu tak elok ataupun ataupun tak betul dan sebagainya dikawal ya. misalnya kita ambil contoh yang jelaslah. Jelaskan. Katakan di, di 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 diramalkan pilihan raya akan berlaku pada bulan Jun. Uh, maaf saya, pada bulan November. Now, kebanyakan orang akan kata, oh pilihan raya boleh berlaku bila-bila sahaja. Tapi katakan saya sebagai ahli sains politik mengatakan kalau pilihan raya diadakan pada bulan November a ah, kawasan pantai timur misalnya pengundi tak akan keluar sebab di sana akan berlaku banjir dan hujan yang lebat dan sebagainya. Jadi itu merupakan satu kawalan. Memang pilihan raya akan diadakan bila-bila masa tapi kemungkinan dia tak akan diadakan kerana cuaca tak baik. Ya. Apa lagi pakar uh, ramalan cuaca sudah kata uh, hujan akan turun uh, lebat dalam bulan November dan sebagainya ya dan berdasarkan maklumat yang dikumpul dapat kita membina teori sama ada teori kita betul atau tidak orang lain akan buat penyelidikan berdasarkan andaian kita dan katakan kita kata satu-satu parti ini akan menang sebab ada lima petunjuk Orang yang seterusnya Dia nampak Lima petunjuk itu Boleh dipakai Tapi perlu tambah lagi satu Jadi sebelum dia boleh tambah dalam teori ini Dia akan buat penyelidikan untuk membuktikan Lima yang saya kata itu betul Dan tambah lagi satu Dan pem, penyelidik seterusnya Mungkin lagi 10 tahun kemudian Dia buat pakai teori yang sama Tapi dia, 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 dia dah dia dia bila dia buat penyelidikan dia dapat mungkin dari enam yang baru ini enam yang di yang sudah ada sedia ada dalam satu teori itu itu mungkin empat saja boleh pakai lagi sekali ya dan sebagainya selepas kita ada kita sudah dapat teori yang kukuh kita boleh buat ramalan misalnya kalau pilihan raya diadakan bulan Januari macam mana bulan Februari macam mana bulan March macam mana, bulan Jun macam mana dan sebagainya. Ya, jadi ia membantu membuat ramalan. Ini penting ya bagi penganalisis ahli sains politik sebagai penganalisis dan juga bagi orang yang nak ikut kita punya tunjuk ajar itu. Kalau kita uh, saya paparkan satu raja. Raja ini secara ringkas uh, menerangkan perkara-perkara yang susulan kita akan lihat definasi kita akan lihat evolusi iaitu macam mana bidang sains politik berkembang kita juga akan lihat kaedahnya beberapa kaedah dan pendekatan yang digunakan dan kita akan lihat sub bidang sub bidang tentang sama ada kita punya pendekatan normatif atau saintifik saya sudah jelaskan sekejap tadi sekarang kita tinjau definisi sains politik ini satu petua kepada pelajar-pelajar yang buat apa tak kira apa bidanglah bila kita nak tinjau satu-satu konsep konsep itu perlu didefinasikan kebanyakan pelajar saya nampak pengalaman saya selama lebih kurang 25 tahun mengajar bidang ini mereka rujuk kepada kamus kamus dewan kamus uh, times dan sebagainya bagi tajuk-tajuk yang spesifik dia punya pendekatannya politik lah, ekonomi lah, sains lah, biologi lah, chemistry lah dan sebagainya, pelajar-pelajar perlu rujuk kepada kamus yang khas atau tinjau dengan lebih detail makna yang disampaikan dalam kamus biasa tidak cukup, tidak sesuai. Dia mesti lebih detail lagi, lebih mendalam lagi dari segi memberi hujah tentang konsep yang ingin didefinisikan. Semua kursus, semua bidang perlu definisi. Semua konsep-konsep yang digunakan mesti didefinkan, mesti dinyatakan dengan jelas apa maksudnya. Kalau kita tidak jelaskan, jadi kita punya hujah boleh bertukar-tukar kerana definisi kita tak elok, tak teratur. Jadi kita punya hujah kemudian, kita punya kesimpulan kemudian boleh menyeleweng daripada apa yang kita nak kata itu. Dalam sains kemasyarakatan dan bidang khusus sains politik, definisi-definisi banyak ada. Nah, masalah dengan definisi ini sebab tiap masalah dengan definisi adalah begitu ramai pengkaji politik, begitu ramai, begitu banyak. Begitu ramai pengkaji politik, begitu banyak mereka kemukakan definisi. Macam biasa, definisi itu adalah berdasarkan pengalaman dia apa yang dia baca, apa yang dia lihat dan sebagainya. Jadi perlulah pelajar-pelajar sedar bahawa dalam sains politik maupun dalam bidang sains kemasyarakatan maupun bidang-bidang lain, pelbagai tafsiran biasa dikemukakan. Bagaimanapun, kita perlu menetapkan maknanya dan gunakannya dengan betul. Macam saya kata tadi, kita lebih baik kita rujuk kepada pakar-pakar dalam bidang. Bila kita rujuk kepada pakar-pakar dalam bidang dan menggunakan apa definasi yang dia menggunakan definasi dia kita selamat. Tambahan pula bila kita buat definasi kita kita boleh rujuk kepada apa yang orang kata, orang lain kata. Jadi kita tak terlalu menyeleweng dari segi mengemukakan pendapat-pendapat, mengemukakan definasi yang uh, yang boleh digunakan pakai itu macam saya kata tadi, masalah dengan kamus biasa adalah bahawa dia akan sebutkan dalam seringkas-ringkas yang boleh apa maksud perkataan yang kita nak guna pakai. Politik, parti politik dan sebagainya. Tapi itu tak cukup sebab dia tidak menjelaskan maksud dengan baiknya. Terdapat dua jenis definasi. Satu definasi yang ringkas. Definasi yang ringkas itu kerap kali terlalu ringkas untuk memberi satu fahaman yang tertentu tentang konsep yang nak dibincangkan. Konsep yang lebih elok adalah kom, kom adalah definisi yang umum ataupun maaf saya, definisi yang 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 kompleks di mana dia akan menyeneraikan ciri-ciri satu-satu konsep yang kita nak definasikan itu. Namun demikian, kita perlu terima hakikat bahawa pelbagai penulis pelbagai definasinya ini tidak dapat dielakkan tapi walaupun ada pelbagai definasi pelbagai penulisnya pelbagai analisisnya kita boleh lihat beberapa persamaan sebab pasti dalam satu definasi politik, parti politik, kumpulan pendesak dan sebagainya Mereka akan menggunakan beberapa perkataan utama perkataan yang dianggap sebagai perkataan yang menunjukkan maksud konsep yang nak didefinasikan. Pertama kita tahu adalah bahawa unsur politik tentu wujud di dalam hubungan manusia. Semua definisi tentang politik akan mengatakan politik itu sejenis hubungan yang wujud di antara manusia. Jadi, kita perlu lihat ciri-ciri asas berdasarkan beberapa pendapat pemikir. Jadi, mari kita lihat ciri-ciri asas politiknya. Yang jelas kita akan nampak dalam definisi yang dikemukakan adalah pertama, dia menjelaskan satu hubungan di antara satu kumpulan manusia dengan kumpulan manusia yang lain. Yang kedua adalah bahawa dia melibatkan satu tindakan untuk membentuk keputusan secara bersama. Kalau saudara-saudari ada ingat, saya dah kata awal-awal lagi politik ini satu kajian tentang macam mana konflik wujud, macam mana konflik diselesaikan. Memang pembentukan keputusan ini ada berkait dengan isu dasar, isu mencapai persetujuan, isu menyelesaikan konflik. Oleh kerana kuasa dijadikan isu utama dalam kajian politik, jadi wujud isu Hubungan di antara manusia. Jadi tadi saya telah kata, kalau nak renung kembali kepada apa yang saya kata dari segi definisi, pertama ini melibatkan satu jenis hubungan. Hubungan itu wujud kerana nyata sekali manusia hendak nilai-nilai yang terhad. Dan bila rebut untuk bila kumpulan atau manusia rebut untuk mendapatkan nilai-nilai, mesti ada konflik. Dan bila ada konflik, dia mesti ada pihak yang cuba selesaikan konflik ini. Jadi, ini merupakan ciri yang ketiga. Ciri kuasa. Nah, ciri kuasa biasanya menandakan atau menunjukkan sejenis hubungan. Kalau semua orang hubungannya, semua orang berhubung dengan satu sama lain dan semua orang mempunyai unit kuasa yang sama, jadi itu boleh dianggap sebagai satu ma masyarakat yang egalitarian, yang sama, yang sama rata. Tapi ini jarang-jarang wujud di mana-mana negara dalam dunia ini. Ya, biasanya mesti ada pihak yang ada kuasa lebih dan pihak yang kurang kuasa berbanding dengan yang orang yang dulu tadi. Jadi, bila kita kata kuasa, kuasa secara automatik, secara langsung mewujudkan satu idea bahawa mesti ada pihak yang ada lebih kuasa atau lebih berkuasa dan pihak yang kurang berkuasa. Pihak yang lebih kuasa dialah pihak yang berhak ataupun berkeupayaan untuk membuat keputusan bagi satu kumpulan. Misalnya kita lihat satu kampung. Ketua kampung lebih berkuasa nyata sekali dan dialah yang buat keputusan. Dialah yang kata ada lima projek yang perlu dijalankan dan dari lima projek ini prioritinya satu projek dan kita sebagai orang kampung sini saya mewakili orang kampung ini akan memajukan dasar ini memajukan permintaan agar kita dapat peruntukan untuk memajukan bahagian yang perlu segera di, diambil tindakan ya jadi yang kita lihat bila kita katakan berkuasa ini Mesti ada dua pihak satu yang berkuasa satu yang tidak atau kurang berkuasa yang kedua pihak yang berkuasa itu dialah yang berhak ataupun yang biasa membuat keputusan. Tadi kita telah lihat tinjauan umum tentang definasi. Untuk renung kembali, pertama saya kata kita tak boleh rujuk kepada definasi yang dimajukan dalam kamus sebab dia terlalu umum, terlalu tidak boleh terlalu umum dan terlalu sempit dia punya tafsiran. Oleh kerana itu, kita mesti rujuk kepada encyclopedia atau kamus-kamus sains politik dan kamus-kamus sains kemasyarakatan dan sebagainya. perkara yang kedua yang saya kata adalah dari segi tafsiran tentang definisi. Oleh kerana sains politik bertumpu kepada isu bagaimana konflik wujud, bagaimana konflik diselesaikan dan bagaimana nilai-nilai direbut ataupun bagaimana nilai-nilai itu perlu diagihkan ia wujudkan satu soalan bahawa nilai-nilai adalah terhad dan jelas sekali wujud konflik dan bila wujud konflik mesti ada tindakan-tindakan untuk selesaikan konflik ini macam saya kata tadi untuk selesaikan konflik mesti ada pihak yang berkuasa untuk menyelesaikan konflik dan pihak yang berkuasa itu menunjukkan ada pihak atasan yang berkuasa dan pihak yang bawah tiada atau kurang berkuasa dan sebarang tindakan yang perlu diselesai mesti diselesai apabila mem, apabila orang yang memegang kuasa itu mendapat sah kesahan atau pengiktirafan daripada orang yang tidak ada kuasa itu. Sekarang kita tinjau beberapa depenasi yang dimajukan oleh pengkaji-pengkaji politik. Mereka memang tokoh dalam bidang pemikiran politik, tokoh dalam bidang kajian politik tokoh dalam bidang sains politik dan begitu lama mereka telah berkecimpung dalam bidang ini, itu sebab hujan mereka diberi keutamaan. Kita ambil dulu David Easton. Saya kira saudara-saudari sudah pun lihat dia punya uh, model yang dia majukan, sistem model tadi. Ya, yeah? now David Easton telah membagi, maaf saya, David Easton telah memajukan satu definisi yang boleh dikatakan sebagai Definasi yang simple, yang ringkas. Dia kata politik itu menandakan satu perjuangan atau satu kegiatan yang melibatkan peruntukan nilai-nilai secara rasmi. Ingat tadi saya telah kata nilai-nilai itu terhad. Memang dia kata nilai-nilai, tapi di sini dia tambah dengan mengatakan nilai-nilai secara rasmi. Siapa yang bagi nilai-nilai secara resmi adalah pihak yang ada kuasa resmi. Harold Lasswell. Now Harold Lasswell macam saya kata tadi dia terkenal kerana menulis buku Who Gets Politics, Who Gets What, When and How. Dalam terjemahan Politik, Siapa mendapat apa bila dan bagaimana. Now, walaupun Harold Lasswell Uh, se sebenarnya Harold Laswell telah memperhatikan politik di satu bandar besar di Amerika Syarikat Chicago, dan beliau telah lihat macam mana elit-elit politik, orang-orang ya? yang kenamaan, orang yang nak berkuasa, ya? bagaimana mereka memperjuangkan kepentingan untuk mendapat politik, untuk mendapat kuasa politik. Ya? Ini menjadi tumpuan kajian Harold Laswell. Boleh dikatakan Harold Laswell ini mula-mula sekali merupakan perintis dalam bidang pemikiran uh, perintis dalam pengkajian sains politik uh, boleh dikatakan perintis dalam kajian uh, politik tingkah laku ya nanti kita akan lihat apa itu pendekatan tingkah laku satu lagi tokoh ataupun pakar dalam bidang sains politik adalah Jeffrey Roberts uh, dia telah tulis satu buku nama dia Uh, macam dia telah tulis satu kamus ya kamus sains politik dalam kamus sains politik ini dia telah mengemukakan satu definisi yang kompleks yang luas pertama dia kata politik merupakan satu proses sosial menentukan matlamat sistem politik kita lihat di sini proses sosial berarti melibatkan manusia dan apa dia buat apa mereka buat adalah untuk menentukan apa masyarakat itu atau sistem politik itu nak buat pertama ataupun wawasan satu-satu uh, masyarakat itu. Yang kedua ia melibatkan pengagihan sumber-sumber yang terhad. Ya nyata sekali tadi kita telah lihat ada banyak sumber-sumber tapi sumber-sumber ini adalah bernilai tinggi dan ber, uh, dan, dan terhad. Oleh kerana sumber-sumber ini penting bernilai tapi terhad dia perlu diagihkan dan peng, proses pengagihan ini dilakukan melalui pelaksanaan dasar-dasar awam ini dan kerana dia melibatkan dasar-dasar awam ia juga mewujudkan semangat kerjasama terpaksa kerjasama ya jadi ia melibatkan kerjasama dan penyelesaian konflik nah kalau kita tinjau semula definisi Jeffrey Roberts kita lihat kita lihat beberapa perkara yang diutamakan. Pertama, proses menentukan matlamat sistem politik. Kedua, melibatkan pengagihan sumber-sumber dan pelaksanaan dasar. Tiga, melibatkan kerjasama dan penyelesaian konflik. Semua sekali empat aspek yang ditekankan oleh Jeffrey Roberts dalam dalam definasinya. Now, Harold, Harold Leswell dan Abraham Kaplan mereka juga kedua-dua orang ini Harold Laswell kita telah lihat tadi dan Abraham Kaplan kedua-dua mereka ini adalah pengkaji sains politik mereka telah memajukan definisi mereka dalam satu buku yang saya akan nyatakan sebentar tadi sebentar lagi dan dalam uh, karya mereka mereka telah kata bahawa politik kegiatan politik boleh ditafsirkan sebagai tindakan yang melibatkan kuasa Anda lihat sini, dia gunakan istilah kuasa Dan dia katakan pembentukan dan pengagihan kuasa Jadi dia andaikan nilai yang terdapat ini Nilai satu-satu yang bernilai ini adalah kuasa Dan ini melibatkan politik, melibatkan pembentukan dan bagaimana kuasa diagih-agihkan Satu lagi tokoh yang satu lagi tokoh yang telah kemukakan definasinya dan memang dia pun disanjung tinggi saya masih ingat sebagai pelajar buku dia lah yang mula-mula sekali saya baca buku yang paling nipis tapi hingga hari hingga hari ini bila saya baca buku ini saya kata buku sempit buku sikit, buku dengan halaman yang sikit tapi banyak yang diterangkan dalam halaman yang sikit itu Dahl banyak menulis tentang demokrasi Amerika Syarikat dan Dahl memang, Robert Dahl memang banyak meninjau konsep hak rakyat, penglibatan rakyat dalam proses politik dan sebagainya. Dahl memberi definisi bahawa politik itu melibatkan pengawasan, pengaruh, kuasa dan otoriti. Empat konsep dia majukan dalam satu ayat. Ya, Pengawasan itu, siapa mengawas? Mesti ada pihak yang mengawas kita punya tingkah laku Bukan? Pengaruh Bila saya kata pengaruh Bila kita kata pengaruh saja Ini menimbulkan satu maksud Mesti ada orang yang cuba mempengaruhi sesuatu keadaan Sesuatu dasar Sesuatu tindakan Bila kita kata kuasa Ini menunjukkan Mesti ada pihak yang berkuasa Dan pihak yang kurang kuasa Dan bila kita katakan authority Ini menunjukkan ada pihak yang kuasa dia lebih bermakna, lebih sah, lebih boleh digunakan untuk mengamalkan dasar-dasar. Ya? Jadi, dal dalam definasinya menunjukkan bahawa politik melibatkan pengawasan, pengawasan dari segi tingkah laku, misalnya di negeri-negeri negeri komunis dulu, segala tindak tanduk diawas. Apa jenis pakaian yang patut kita pakai pun ditentukan di negeri China satu masa dahulu semua orang dah, semua orang hanya dapat kain warna biru saja. Jadi rakyat negeri China pakai satu warna saja. Ha? Nak kata satu warna tak betul lah sebab dia warna biru muda biru tua muda biru muda berarti dia sudah pakai pakaian itu begitu lama sekali warna pun sudah pudar. Orang yang pakai warna biru tua itu berarti baru dia dapat peruntukan untuk memakai baju warna biru. Ini contoh, ini contoh benar. Pengawasan dari segi apa yang patut dilakukan, uh, patut dipakai, berapa orang anak patut diadakan, ini juga merupakan proses politik. Misalnya di negeri China, seorang individu, seorang keluarga boleh adakan maksimum satu orang saja, laki kah, wanita tak kira. Nah, itu satu tindakan pengawasan. Pengaruh saya sudah kata. Banyak kali kita lihat di merata tempat di dunia Ada golongan-golongan yang boleh mempengaruhi satu-satu keadaan Sama ada dasar, sama ada peruntukan Kadang-kadang kita lihat sanak saudara, kroni, kawan, menantu Semuanya dapat keistimewaan Jadi tinjauan politik ini adalah tentang pengaruh jenis ini Kuasa, sudah saya jelaskan banyak kali Dan authority ini adalah satu konsep yang baru diperkenalkan Memang ada satu kuliah yang khas tentang authority. Nanti kita akan bincang tentang authority. Tapi buat masa ini, bila kita kata authority, ini bererti ada pihak yang diamanahkan satu jawatan. Dia memegang jawatan kerana diamanahkan oleh rakyat. Misalnya yang di Pertuan Agong kita, dia berauthority sebagai ketua negara. Perdana Menteri kita, Perdana Menteri dan Kabinet. ya Ini satu kelompok pemerintah. ya Kelompok ini diberi amanah oleh pengundi-pengundi rakyat yang memberi hak kepada mereka memegang jawatan sebagai ketua kerajaan. Sekarang di Amerika Syarikat sedang berlaku pertandingan untuk rebut kerusi presiden di antara dua calon iaitu Barack Obama dengan Mitt Romney. Jadi, kita lihat kuasa dan otoriti memang menjadi satu isu dalam sebarang tafsiran politik. Seterusnya, Bernard Crick, ia merupakan seorang ahli sains politik dari britain beliau memang tulis beberapa buah buku tapi satu buku yang saya masih ingat buku yang nipis tentang politik ya very very banyak buku buku nipis ya uh, saya rasa buku itu in defense of politics huh? mempertahankan politik buku yang nipis itu Nah dalam buku itu dia definasikan Kuasa atau maaf saya dia definasikan politik sebagai kegiatan tentang pembahagian kuasa. Bagaimana kuasa dibahagi-bagikan? Ia melibatkan tolak ansur. mesti ada pihak yang yang uh, yang dapat kuasa lebih atau mendapat satu, satu peruntukan. Ada pihak yang lain tak dapat peruntukan. Jadi misi ini melibatkan konflik dan ia mesti melibatkan satu unsur tolak ansur ya. Dia juga mengatakan bahawa politik terlibat tentang menjaga kebajikan rakyat ya dan juga keutuhan keseluruhan masyarakat. Bererti kalau nak bincang tentang kebajikan dan nak bincang tentang masyarakat keseluruhannya, ia mesti melibatkan politik. Jadi, dari pelbagai definisi tadi kita boleh ambil beberapa ciri yang dibentangkan oleh mereka. Kita boleh buat satu rumusan. Pertama, definisi-definisi yang kita tinjau tadi mengatakan ada satu kegiatan, satu aktiviti manusia yang nama dia politik. Kedua, kegiatan politik ini melibatkan soal pengalihan sumber-sumber dan perkhidmatan-perkhidmatan yang terhad ataupun dalam erti kata yang lain, nilai-nilai yang terhad. Seterusnya, definisi yang kita tinjau tadi mengatakan bahawa politik ini melibatkan satu proses penentuan atau tindakan untuk menentukan matlamat sesuatu sistem politik. Juga, definisi-definisi itu secara langsung dan tidak langsung mengatakan untuk menjaga sistem politik itu berjalan dengan baik atau tidak, menjayakan sistem politik dengan baik atau tidak perlulah ada politik, kegiatan politik, yang melibatkan kegiatan politik. Definisi yang kita tinjau juga mengatakan bahawa politik itu melibatkan proses penyelesaian konflik dia merupakan satu sini pemerintahan. Berarti macam satu kemahiran untuk menjayakan pemerintahan. Dan kita rujuk kepada Harold Laswell. Ia melibatkan satu kegiatan. Siapa mendapat apa, bila dan bagaimana. Nyata sekali. Definasi yang kita majukan itu berkenaan dengan hubungan kuasa. Berarti kalau kita kata politik saja Yang kita ingat Ia adalah satu konsep yang melibatkan kuasa Dan ia juga perlu untuk memeliharakan sistem politik yang kita sedia ada itu Tadi kita telah tinjau beberapa definasi Dan definasi-definasi ini semuanya telah memajukan perkataan dan konsep yang penting bagi tinjauan politik iaitu kuasa authority dan legitimasi. Secara ringkas, saya akan lihat tiga-tiga konsep ini sepintas lalu. Dalam kuliah yang lain, kita akan tinjau tiga-tiga konsep ini secara lebih mendalam. Tapi buat sekarang, kita akan lihat kuasa, authority dan legitimasi secara sepintas lalu. Jelas sekali kita tahu, kita telah lihat tadi dalam tinjauan definasi, apa kata tokoh-tokoh semuanya mengakui bahawa kuasa itu adalah soal utama dalam kegiatan politik. Dan kita boleh kesan, kita boleh lihat ada lihat di mana-mana sahaja ada pelbagai jenis ataupun kuasa digunakan dalam pelbagai corak, pelbagai jenisnya. Secara ringkas kita boleh bagikan kuasa itu kepada tiga kumpulan yang besar. Kuasa politik terutamanya kita boleh lihat apabila seorang pemimpin berkuasa bila dia menjadi ketua negara, bila dia kemukakan dasar-dasar, ya. bila dia bahas bajet di parlimen dan sebagainya, kita tahu dia berkuasa politik. Apa dia kata memang menjadi dasar, memang akan diamalkan. Katakanlah hari ini Perdana Menteri mengumumkan RM500 uh, bagi semua rakyat Malaysia, bagi rakyat yang sedang bekerja, berarti berjuta-juta orang akan dapat manfaat RM500 itu, ya. Kalau hari ini dia kata cukai akan ditingkatkan bagi petrol lagi RM5 misalnya ataupun kita akan ikut harga pasaran dunia ah bererti petrol kita harga petrol kita yang RM2 lebih kurang RM2 sekarang mungkin RM6 RM7 ikut pasaran ya jadi ini semua kuasa yang diumumkan kuasa yang digunakan oleh seorang ahli politik pemimpin dan sebagainya itu adalah kuasa politik ya yang kedua itu kuasa ekonomi kita selalu lihat ada Negara-negara um, salah, salah satu negara yang paling disegani pada hari ini adalah negeri China bukan saja oleh uh, kita orang negara-negara kecil tapi juga oleh negara besar kaya raya seperti negeri Amerika Syarikat dan Eropah Barat ya kerana dalam beberapa tahun kebelakangan ni negeri China telah menjadi kaya raya ya banyak dia punya uh, reserves ya banyak dia punya wang simpanan dia. Jadi dia menjadi menje, uh, telah wujud sebagai satu kuasa ekonomi yang terbesar. Ya? Uh, begitu juga dengan Amerika Syarikat. Amerika, Amerika Syarikat juga satu kuasa ekonomi yang besar. Kalau dia tak beli barang-barangan dari luar negeri, negeri yang ekspor barang-barang dia susah. Uh, ya? uh, jadi ini juga merupakan satu kuasa yang kuasa yang saya terangkan itu kuasa ekonomi dan kuasa ketenteraan. Kita lihat saja Amerika Syarikat misalnya menyerang uh, negeri Iraq ya semasa pemerintahan Saddam Hussein ini pada tahun uh, 1990-an dan pada uh, pertengahan uh, 2000 uh, abad ini uh, tujuannya bukan nak jaga hak asasi rakyat uh, <coughs> Iraq tapi nak rebut sumber asli di sana iaitu petroleum jadi negara yang berkuasa yang Kuasa tentera dia disegani Begitu juga sekarang Ada pertikaian di antara negeri China Dengan negeri Filipina Negeri China disegani Dikutuk di, di ataupun disegani Kerana negeri China nak rebut Semua pulau-pulau yang Mungkin dalam masa depan Mempunyai sumber Mereka sudah tahu Kawasan itu penting Bukan sahaja atas alas as, Asas keselamatan tapi lebih sumber-sumber yang ada di paras lautnya eh? bawah lautnya di mana wujudnya dari mana wujudnya kuasa ataupun apakah punca atau sumber kuasa kita boleh kesan sumber kuasa dari pribadi orang persaorangan antara orang yang boleh kita ahli politik ataupun tokoh politik yang dihormati dan disegani yang dihormati adalah Mahatma Gandhi ya, di India. Beliau telah menyatu padukan rakyat untuk menentang pihak British dalam masa kemerdekaan India. Di negeri Jerman pula, Adolf Hitler dan di Itali, Mussolini kedua-dua tokoh ini paling disegani. Ya? Dan mereka muncul sebagai pemimpin kerana mereka mempunyai daya pribadi yang disegani yang dikagumi oleh rakyat. Begitu juga dengan Stalin di negeri Rusia, begitu juga dengan Mao Zedong di negeri China. Keempat-empat pemimpin yang saya kata tadi, mereka mempunyai daya pribadi dan juga daya kuasa untuk menyatupadukan rakyat berbanding dengan Mahatma Gandhi yang ada sifat pribadi yang baik tapi dia tak ada nak kata kuasa, kuasa dan orang tak segan dia, orang tak takut kepada pribadinya tapi yang Adolf Hitler, Mussolini, Stalin dan Mao mereka disegani mereka bukan saja pemimpin yang ada daya penarikan tapi mereka juga menggunakan kekuasaan. Satu lagi sumber kuasa adalah kekayaan. Macam saya kata tadi negara yang kaya, negeri China ya, negeri Amerika Syarikat satu masa dahulu negeri Amerika Syarikat merupakan pembekal wang pembangunan ya untuk negeri Eropah Barat, terutamanya selepas Perang Dunia II, mereka telah lancarkan satu program nama dia Marshall Plan. Marshall Plan ini adalah untuk membangunkan negara Eropah, sekarang negara Eropah sudah bangun, lebih maju kadang-kadang berbanding dengan Amerika Syarikat ya dan organisasi. Satu lagi yang di yang merupakan sumber kuasa adalah organisasi. Kita lihat di negeri China misalnya, parti politik merupakan parti politik negeri Cina merupakan parti yang paling besar parti, parti komunis yang paling besar di dalam dunia ini dan segala usaha segala peraturan segala uh, dasar segala perusahaan dikuasai oleh angkatan tentera negeri Cina ya dan dia merupakan satu uh, organisasi ataupun satu satu seolah macam satu pemerintahan dia sendiri ya angkatan tentera dan kita lihat di banyak negara yang lain Maaf saya uh, apa Parti Komunis merupakan satu organisasi yang begitu kuat di negeri China Di banyak negara yang lain Parti-parti politik juga merupakan organisasi-organisasi yang Mempunyai sumber kuasa yang begitu banyak sekali Mereka uh, dengan mudahnya bila jaya dalam pilihan raya Mereka mudah menubuhkan kerajaan Dan mereka juga berhak menentukan wawasan ataupun masa depan sesuatu negara macam mana wang berjuta-juta wang dapat dibelanja dan sebagainya. Uh, untuk tinjauan politik, kuasa biasanya dibagi kepada dua kelompok. Kuasa biasa, saya panggil itu kuasa biasa. Dan satu lagi adalah kuasa yang sah. Nah, kuasa yang sah adalah kuasa yang diperolehi oleh seorang individu, atau institusi kerana dia dianggap sebagai berkewibawaan ya mempunyai kedudukan yang lebih sah berbanding dengan orang yang memegang kuasa saya punya andaian adalah kita sedang lalu lintas ya, pakai kereta kita kita tentu tak akan berhenti kalau di tengah jalan ada seorang yang angkat tangan suruh kita berhenti sebab dia tak ada kuasa dan dia tak berwibawa atau mempunyai authority tapi kalau kita lihat seorang yang beruniform sebagai polis kadang-kadang tak polis pun ya kalau dia ada uniform dan dia angkat tangan suruh kita berhenti kita akan berhenti sebab uniform yang dia pakai itu menunjukkan dia mempunyai satu kesahan satu kewibawaan satu authority dan macam kuasa tadi kewibawaan juga dibagi kepada tiga ragam atau tiga uh, corak yang traditional Kuasa tradisional ini, kewibawaan ataupun authority tradisional ini dipegang oleh ketua kampung. Ya. Dia tak perlu orang tak perlu lantik dia. Bapak dia ketua kampung, tok dia ketua kampung, dia ketua kampung, mungkin anak dia pun akan jadi ketua kampung. Orang turut kepada dia kerana itu adalah satu jawatan yang dipegang dalam keluarga itu turun-temurun. Ha? Warisi dan sebagainya. Dan kita kadang-kadang dapat pemimpin-pemimpin beragama dan sebagainya, yang ketua agama dan sebagainya, mereka dihormati kerana mereka dianggap sebagai pemimpin yang mempunyai authority traditional. Yang karisma itu adalah sifat istimewa yang dipunyai oleh pemimpin. Bayangkan di negeri Jerman. Ya, orang Jerman bagi tu meticulous, bagi tu bagi tu rational orang kata. Tapi mereka turut kepada seorang corporal ya, Adolf Hitler bekas korporal dalam tentera. Tapi semua general tabik dia. Ya, ya Fura. Mereka kata, ya Tuan, ya Tuan, ya Tuan. Ini adalah general-general yang begitu tinggi pangkat dia. Tapi akhirnya juga mereka tunduk kepada orang yang seperti Adolf Hitler kerana Adolf Hitler lebih mempunyai karisma berbanding dengan mereka. Begitu juga dengan Mussolini. Begitu, begitu juga dengan Mao Zedong begitu juga dengan Ho Chi Minh. Ini adalah dan begitu juga dengan uh, Sukarno ya. Mereka adalah pemimpin-pemimpin yang mempunyai daya karisma ini. Legal rational. <coughs> Pada hari ini kita menghormati peraturan. Kita menghormati undang-undang. Kita menghormati perlembagaan. Ini adalah kerana segala tindakan yang dilaksanakan oleh orang yang berkuasa, orang yang berkuasa sah ataupun orang yang berautoriti itu adalah disokong oleh peraturan, disokong oleh undang-undang. Jadi tak dipertikaikan. Jadi kuasa yang sah ataupun authority boleh dibagi kepada tiga yang tradisional macam saya kata tadi ketua kampung, kampung dan sebagainya, karisma, pemimpin yang mempunyai daya penarikan yang dan yang ketiga itu legal rational. Legal rational itu adalah peraturan kita tunduk kepada satu-satu kerana ada disokong oleh undang-undang dan dia dianggap sebagai rasional. Kenapa rasional? Kerana ia melibatkan keputusan semua rakyat dan kita telah bagi persetujuan kepada pihak uh, pemimpin kita seperti perdana menteri, seperti uh, pegawai ketua tempatan dan polis dan sebagainya untuk menjalankan tugas mereka. Kalau saudara-saudari masih ingat dalam Peringkat awal kuliah sains politik ini, pengenalan sains politik ini, saya telah menyatakan kita juga akan lihat asal usul dia, dan inilah masa inilah masa kita lihat dia punya perkembangan sebagai satu bidang tersendiri. Sebenarnya sains politik telah melalui beberapa fasa fasa-fasa itu boleh dikatakan sebagai fasa yang mendorong penciptaan kaedah baru yang mengakibatkan dia muncul sebagai satu bidang yang lebih teratur dari segi pendekatan, dari segi cara ilmu disampaikan dan sebagainya. Fasa yang pertama ini secara umumnya menunjukkan ada fasa universalism legalism, realism, tahap perantaraan, tahap politik perbandingan, tahap behavioralism dan tahap pasca behavioralism. Ada semua sekali enam fasa. Sekarang kita akan tinjau secara individu tiap-tiap fasanya. Macam saya kata tadi, fasa yang tertua sekali adalah fasa universalism. Ini disusuli dengan legalism dalam abad penghujung abad ke-19 dan awal abad 20 dan fasa realisme dan seterusnya tahap peralihan dan seterusnya tahap peralihan politik perbandingan behavioralism dan fasa pasca behavioralism Fasa yang pertama adalah fasa universalism dia bermula lebih kurang 500 tahun sebelum Masihi. Antara tokoh-tokoh yang terkenal dalam masa ini adalah orang seperti Plato, orang seperti Aristotle, pemikir seperti Al-Farabi, Al-Mawardi, Confucius, Kautilya dan sebagainya. Kita pula sekarang akan melihat apakah yang menjadi tumpuan pengkajian mereka mereka dalam masa lebih kurang 2000 tahun ini ya, mereka telah banyak meninjau soalan apakah susunan masyarakat yang terbaik untuk kehidupan manusia mereka telah lihat macam mana aa, rakyat ataupun penduduk bukan rakyat ya, penduduk harus berinteraksi satu sama lain apakah fungsi pemerintah, corak pemerintahan yang baik dan sebagainya. Ini dah dibincang dalam oleh pemikir-pemikir politik. Kebanyakan mereka tumpu kepada kewujudan susunan masyarakat atau negara yang baik yang dapat menjaminkan kesempurnaan kehidupan manusia. Antara soalan-soalan yang dibincangkan dalam fasa universalism oleh pemikir-pemikir politik adalah apakah peraturan sejagat yang boleh dipakai guna untuk mewujudkan manusia yang berhidup berakhlak mereka juga tinjau cara-cara untuk menjaminkan ketertiban dan peraturan yang akan wujudkan manusia yang sempurna ya jadi mereka punya tumpuan adalah ketentraman keharmonian hidup dengan alam sekitar ya tidak banyak cerita tentang uh, siapa yang harus memerintah. Mereka mengakui bahawa sistem raja itu adalah sistem yang boleh digunakan pakai. Ya? Fasah yang seterusnya, dia telah wujud pada awal abad ke-20. an Dalam awal abad ini, sekumpulan pemikir-pemikir dan pengkaji-pengkaji politik telah rasa cara menjawab soalan yang terlalu umum, hujah yang terlalu normatif, cara pemikiran yang terlalu umum itu tak berapa baik, tak berapa uh, menjelaskan apa yang sedang berlaku dalam masyarakat-masyarakat yang mereka hidupi. Memandang negara sudah moden, negara sudah uh, ada beberapa banyak negara yang telah singkirkan sistem raja dan sebagainya. Jadi mereka mula memikir pendekatan yang bayar, yang yang pendekatan yang baru untuk menerangkan proses politiknya. Dan pendekatan yang baru nama dia legalism. dalam bahasa Inggeris legal bererti dia berdasarkan undang-undang. Jadi dalam masa ini sampai ke tahun 20-an, dia mula pertengahan ataupun penghujung abad ke-19 sampai ke Uh, tahun uh, 1920-an lebih kurang 30-40 tahun ini uh, tumpuannya adalah terhadap perlaksanaan undang-undang. Memandang negara seluruh dunia masa itu dikuasai oleh Britain, Perancis, Itali, Jerman, ya mereka merupakan uh, tanah uh, penjajah, ya penjajah di. Uh, dan mereka mempunyai Spanyol, satu lagi negara. Negara-negara ini pengkaji-pengkaji, ataupun ahli-ahli sains, ahli sains politik dalam negara-negara berkenaan ini lebih tertumpu kepada isu macam mana pemerintahan diuruskan, bagaimana undang-undang dibuat, bagaimana undang-undang dilaksanakan. Ini yang menjadi isu yang dipertikaikan, yang dibincangkan oleh pengkaji-pengkaji politik dalam masa legalism di negara barat Khususnya di negara barat sebab kebanyakan negara uh, bukan barat ataupun negara timur Sama ada uh, Amerika Selatan, Afrika, Asia Negara-negara ini adalah tanah jajahan ya? Pihak British kah, pihak Spanyol kah, Amerika Syarikat ataupun negara-negara di Eropah Fasa legalisme ini juga memberi perhatian kepada corak serta amalan institusi-institusi pemerintahan formal. Bagaimana institusi formal berfungsi. Mulai tahun 20 sampai ke tahun 40an, satu aliran baru telah wujud di Amerika khususnya. Golongan ini nama dia realist ya ataupun kumpulan yang realism. Mereka mula sedar bahawa pendekatan yang memberi keterangan atau description sahaja tidak mencukupi dalam bidang sains politik. Sebenarnya pada masa ini tak ada istilah sains politik digunakan tapi istilah kajian politik. Malah pada peringkat ini kajian politik di bawah ambang kajian sejarah ya dan dalam tahap ini kajiannya adalah tentang macam mana kerajaan berfungsi dan sebagainya dan ini mengakibatkan aliran baru ini yang mula rasa kecewa dengan amalan yang dulu iaitu memberi keterangan saja. Mereka nak lihat keadaan sebenar dalam proses politik dan salah seorang perintis pendekatan realisme ini bagi sains politik adalah uh, macam saya kata tadi uh, Laswell ya yang buat uh, penyelidikan tentang tingkah laku manusia, tingkah laku elit di negeri uh, Amerika Syarikat khususnya di bandar Chicago. Antara isu-isu ataupun tumpuan pengkajian oleh golongan realis ini adalah tentang pemerintahan berlembagaan, berperlembagaan. Mereka juga mula melihat pengaruh kumpulan yang berpolitik terutamanya dalam proses pembuatan undang-undang. Perlu juga saya katakan salah satu sebab kenapa kumpulan realis wujud ini adalah kerana kemelesetan ekonomi di Eropah dan Amerika Syarikat yang telah mendatangkan kesan negatif ya, dan kerajaan terpaksa campur tangan dalam urusan membangunkan semula ekonomi Sebelum itu Kerajaan pemerintah Ataupun kerajaan Amerika Syarikat Maupun kerajaan Britain dan sebagainya Mereka adalah berkecuali Mereka benarkan proses uh, Pemerintahan Ataupun proses ekonomi dan sebagainya Jalan <coughs> ikut suka Tapi selepas uh, Berlakunya <coughs> Kemelesetan ekonomi Kerajaan telah campur tangan Secara terus dalam proses membangunkan negara ataupun men, me, uh, apa mengaturkan semula ekonomi dan sebagainya dan ini adalah tahap golongan realis mengemukakan dia punya uh, sumbangan kepada bidang science policy uh, kebetulan kebetulannya ramai uh, pengkaji dari Eropah terutamanya dari negeri Jerman telah lari ke negeri Britain dan Amerika Syarikat dan merekalah yang telah mulakan uh, pengkajian realisme ini. Salah satu aspek yang dilakukan oleh golongan realis ini adalah mereka uh, mula membuat perbandingan. Mereka melihat perbandingan dari segi uh, corak pemerintahan, mereka membuat perbandingan dari segi corak pemerintahan di antara Britain dan Amerika Syarikat di antara Amerika Syarikat dengan Eropah Barat dan sebagainya ya. Ini mula dibuatkan oleh pemikir-pemikir dan pengkaji-pengkaji politik, tapi dalam masa ini juga, dalam masa tahun 30-an, 40-an, juga di Eropah telah muncul pemerintahan diktator, pemerintahan totalitarian oleh Adolf Hitler di negeri Jerman dan oleh Mussolini di Itali dan juga oleh Stalin di negeri Rusia. Ya, ketiga-tiga negara ini tidak mendapat tumpuan pengkaji-pengkaji dalam masa ini. Dan ketiga-tiga negeri inilah yang datangkan perubahan yang begitu besar kepada Eropa dan kepada manusia secara amnya kemudian. Sekarang kita tinjau pula tahap peralihan. Saya sengaja katakan ini tahap peralihan sebab dalam masa ini pendekatan lama disingkirkan dan pendekatan baru diterima. Kenapa ini berlaku? Kalau saudara-saudari ingat apa yang saya kata awal-awal lagi? Apa juga ilmu dia mesti berguna untuk kita untuk buat ramalan. Kita telah tinjau macam mana sains politik telah melalui fase ataupun telah melalui fasa perkembangannya dari pendekatan yang normatif ke pendekatan yang analytical ataupun pendekatan yang scientific ataupun pendekatan yang empirik. Dalam tahun 30-an, bila gejala totalitarianism telah muncul di Eropah, ahli-ahli sains politik tidak dapat ataupun tidak berupaya membuat ramalan bahawa kemungkinan akan berlaku Perang Dunia II. Mereka juga tidak berjaya ataupun tidak berkeupayaan untuk ramalkan bahaya bahaya bahayanya corak pemerintahan seperti yang diamalkan di negeri Jerman di mana hampir 5 juta orang ya itu 5 juta orang itu mengikut rekod dia tapi 5 juta orang termasuk golongan Yahudi, golongan minoriti, golongan gypsy, mereka semua dipenjara dan kemudian dibunuh. Ini semua tidak tidak diramalkan oleh ahli sains politik dan ini merupakan satu kelemahan besar pengkajian politik sebelum tahun 40-an. Jadi dalam masa Perang Dunia II, um, Presiden Amerika Syarikat pada masa, masa itu, Roosevelt dan juga beberapa tokoh yang ada, mereka telah memikir dan mereka telah uh, telah didesak actually mereka telah didesak ya untuk menubuhkan kajian sains politik yang lebih ber keupayaan untuk membuat ramalan ya, dan juga yang akan mewujudkan idea-idea baru pendekatan baru teori baru yang akan mudah yang akan memudahkan pemerintah-pemerintah melihat satu-satu fenomena politik dan buat satu ramalan, buat satu tindakan sewajarnya. Kebanyakan ahli politik, kebanyakan orang yang terlibat dalam kajian politik mula sedar. Kelemahan besar kajian politik pada masa itu adalah dia tidak dapat membuat ramalan. Dia tidak mempunyai teori yang pandang jauh. Dia mempunyai teori yang sempit yang khusus bagi negara mereka. Patutnya mereka ada teori yang boleh diguna di mana-mana. Ya, tapi malangnya sampai tahun 40-an kebanyakan teori yang dijanakan oleh pengkaji-pengkaji politik saya tak panggil dia sains ahli sains politik saya panggil dia pengkaji politik mereka adalah very narrow dia punya hujah itu sempit bercorak keterangan saja tidak bercorak teoretikal, tidak bercorak ramalan. Jadi menjelang penghujung Perang Dunia II tahun 44-45 macam itu, pemikir-pemikir sains politik telah mula mencipta kaedah baru, teori baru dan kajian baru, tumpuan baru untuk melengkapkan kajian sains politik sebagai satu bidang saintifik. Bila kita kata saintifik, berarti dia mesti menjana ilmu. Ilmu itu mesti diatur, disesuaikan supaya dia boleh buat perbandingan. Asas daripada perbandingan dan penyesuaian, penyesuaian ilmu ini, mereka dapat buat ramalan. Jadi inilah buat inilah dibuat oleh ahli-ahli sains politik mereka banyak mendapat bantuan kewangan Uh, terutamanya universiti-universiti yang uh, seperti Princeton, seperti Howard, uh, seperti Cornell dan sebagainya Universiti-universiti ini telah dapat banyak peruntukan untuk uh, membuat pengelidikan, mengkaji, uh, mengaturkan uh, kajian sains politik Supaya menjadi satu kajian sains politik Dari kajian politik beralih kepada kajian sains politik Ini berlaku dalam tahun... 40-an sampai ke pertengahan 50-an. Dalam masa tahun 40-an dan 50-an juga banyak negara-negara telah mendapat kemerdekaannya. Terutamanya di Asia, India, Indonesia, Malaysia, Indochina dan sebagainya, negara-negara macam ini telah dapat kemerdekaan dia. Dan pengkaji-pengkaji pula telah rasa telah sedar bahawa mereka juga perlu menggunakan pendekatan-pendekatan yang baru yang mereka cipta ini untuk menyelidik negara-negara ini. Ya, Antara pengkaji-pengkaji yang terkemuka dalam masa ini adalah semuanya datang dari Amerika Syarikat. Universiti Cornell khususnya telah dibangunkan sebagai satu universiti yang bakal dan kemudian menjadi satu universiti terkemuka Menjadi pakar dalam politik Asia Tenggara, and so on, ya dan sebagainya. Uh, negeri University Chicago, negeri China, negri uh, dan sebagainya. Jadi University University ini telah wujud uh, jabatan baru. Jabatan itu nama dia Jabatan Science Politik dan mereka telah uh, mempunyai kaki tangan yang khusus dalam bidang Science Politik yang juga pakar dalam pendekatan baru tentang pengkajian. Pengkajian negara-negara baru yang wujud serta negara-negara mereka sendiri, ya mereka banyak meng, mula menggunakan pendekatan-pendekatan baru, ya. Antara kegiatan yang dilakukan oleh ahli-ahli uh, sains politik ini adalah menerokai pendekatan-pendekatan serta teori-teori baru. Mereka juga telah uh, lihat macam mana bidang sains menjalankan dia punya penyelidikan. Dan telah ambil pendekatan yang digunakan oleh science politik, uh, science tulen, ya, ubahsuaikan pendekatan yang digunakan oleh science tulen untuk uh, mengkaji uh, kegiatan serta uh, kajian uh, digunakan uh, mengkaji untuk mengkaji kegiatan politik serta serta tindakan politik di negara yang sedang membangun serta dengan negara yang sudah membangun. Tahun 50-an dan seterusnya juga merupakan tahun di mana fasa politik perbandingan alah baru telah diperkembangkan. Saya kata alah baru kerana politik perbandingan dulu dan selepas adalah berbeza. Dulu dia bercorak memberi keterangan saja. Ini pernah politik perbandingan kajian perbandingan pernah dilakukan dalam tahun 30-an tapi kali ini dia mendapat suara baru ataupun nafas baru ya pendekatan ini saya sudah cakap ini pernah diterokai oleh aristotle lebih kurang 2000 tahun dahulu apabila dia meninjau 158 corak pemerintahan yang berbeza yang terdapat di Athens, ha, di, di benua Greek, ya, dan dia telah buat kesimpulan perbandingan dan sebagainya. Pendekatan ini telah diwujud semula dengan teori baru, pendekatan baru, kajian baru dan lebih teratur dari segi teori-teori dan pendekatan pengajiannya. Antara aspek yang ditekankan oleh politik perbandingan ala baru ini, mereka telah menilai persamaan. Iaitu bila dua negeri sedang bangun, katakan India dengan Filipina, dibandingkan mereka cuba lihat institusi-institusinya. Misalnya Dewan Perundangan. Adakah Dewan Perundangan di India dengan Dewan Perundangan di Filipina sama dari segi fungsinya, sama dari segi cara dasar dibuat dan sebagainya. Dan juga dilihat perbezaan. Bukan saja di antara negara-negara yang sedang bangun Tapi juga dengan negara yang sudah membangun Misalnya Amerika Syarikat dan Filipina Filipina banyak contohi perlembagaan Amerika Syarikat Terutamanya kerana dia adalah bekas jajahan Amerika Syarikat Ya, Dan oleh kerana dia telah mencontohi Amerika Syarikat Jadi pengkaji Amerika Syarikat Mengharap Amalan yang dilakukan di Filipina adalah sama seperti Amerika Syarikat. Ini tidak berlaku ya. Jadi ada keterangan-keterangan yang diberikan kenapa Amerika Syarikat dan Filipina berbeza walaupun institusi sama dan sebagainya. Dan perbezaan ini juga menjanakan teori-teori baru, pendekatan baru dan sebagainya. Satu perkara yang ditekankan oleh pengkaji-pengkaji dalam masa tahun 50-an, 60-an, 70-an adalah mereka nak cari teori yang menyeluruh, yang realistik, yang tepat, yang boleh digunapakai pakai kepada banyak negara-negara yang ditinjau kemudian. Kita lihat dalam masa ini banyak buku-buku case study, kajian case, misalnya uh, politics in Japan, politics in India, politics in China. Ini adalah merupakan tiga buku yang terkenal yang diwujudkan dalam masa ini. Dan mereka Cuba melinjau politiknya proses politiknya secara realistik dan tepat. Dia juga mula melihat aspek-aspek yang bukan formal seperti tingkah laku seperti tabiat orang, misalnya orang Filipina tabiat orang Indonesia tabiat orang India dan sebagainya. Ini semua adalah tinjauan-tinjauan yang baru yang tak pernah berlaku, tak pernah dilakukan sebelum ini. Seiring dengan aliran politik perbandingan alah baru, juga wujud satu aliran yang nama dia behavioralism, lebih kurang masa yang sama. Kumpulan behavioralism ini, kalau anda lihat istilah behavior itu menceritakan tentang tingkah laku, uh, tingkah laku terutamanya tingkah laku rakyat satu-satu negara. Macam aliran politik perbandingan alah baru, kumpulan behavioralism juga mencari teori politik yang menyeluruh, yang realistik dan tepat. Tapi yang membezakan mereka daripada kumpulan politik perbandingan adalah mereka behavior, kumpulan behavioralism ini mereka lebih tumpu kepada unsur budaya, unsur unsur Personaliti terutamanya kenapa seorang pemimpin itu berkuasa Soekarno kenapa negeri eh, Soekarno berkuasa di negeri Indonesia alasan yang diberikan adalah kerana Soekarno mempunyai jiwa ataupun unsur-unsur seperti pemimpin Ratu Adil ha, yang sangat terikat dengan budaya Indonesia misalnya jadi alasan-alasan macam ini dikemukakan kenapa di negeri China Mao Zedong didevo dewakan ini adalah kerana kebudayaan tempatan dan sebagainya. Jadi mereka lebih tertumpu kepada unsur budaya dan personality seperti asas yang mencorakkan proses politik satu-satu negara. Kumpulan behavioralist juga mengakui bahawa ciri-ciri informal bukan semestinya uh, institusi pemerintahan ala British menentukan corak hidup dan proses politik negeri satu-satu negara contoh yang jelas sekali adalah uh, di India dengan Pakistan mendapat merdeka daripada British kedua-dua negara uh, memang asas yang sama asas kebudayaan dan sebagainya yang sama tapi kita lihat Pakistan lebih cenderung, lebih cenderung, lebih banyak diperintah lebih lama diperintah oleh angkatan tentera daripada negeri India negeri India sentiasa diperintah oleh ali politik kecuali lebih kurang 18 bulan di mana puan Indira Gandhi telah mengisytiharkan keadaan darurat ya dalam lebih kurang 50 tahun 55 tahun negeri India terus diperintah oleh parlimen sistem parlimen dan sistem uh, demokrasi manakala Pakistan lebih kurang separuh daripada masa dia 60 tahun lebih kurang 30 tahun diperintah oleh angkatan tentera ini menunjukkan satu perbezaan walaupun negeri itu sama dari segi dari segi uh, di, pernah dijajah oleh British dan sebagainya, mengamalkan sistem parlimen dan sebagainya, tapi cara negara diperintah itu berlainan. Jadi ada aspek-aspek in, in, informal lah yang menjadi tumpuan uh, kumpulan behavioralism dalam masa ini. Uh, selepas fasa ataupun perkembangan kumpulan uh, sumbangan kumpulan politik perbandingan ala baru serta behavioralism kita sekarang bidang sains politik dalam tahap pasca behavioralism malah boleh dikatakan hari ini sains politik adalah bercorak multidisiplin ya pelbagai bidang melintas bidang ya sekarang tidak lagi begitu macam dulu dia very Uh, dia, dia adalah lebih ketat dari segi dia punya pendekatan dan sebagainya. Hari ini, sains politik adalah lebih terbuka kepada bidang-bidang kajian kajian corak uh, kajian yang dilakukan oleh bidang-bidang yang lain. Antara perubahan yang berlaku, dia menerima sumbangan dari kajian sains sosial yang lain. Misalnya, uh, salah satu bidang yang uh, pada masa ini agak popular adalah bidang ekonomi politik, ya. Yeah? Uh, Kadang-kadang kita lihat dia banyak mempunyai unsur uh, politik, ada juga unsur ekonomi, dua-dua dicantumkan. Begitu juga dengan sosiologi politik dan sebagainya. Banyak bidang-bidang uh, lain ya dicampur adukkan dengan kajian sains politik. Uh, tujuannya dia nak cipta teori baru, pendekatan baru yang menyeluruh, realistik dan tepat. Apa yang jelas kita nampak dalam dia dalam bidang sains politik. Melalui pelbagai fasa, berbagai-bagai pendekatan, berbagai-bagai perubahan, kita hari ini nampak sains politik lebih matang, lebih saintifik. Dia lebih mengumum dia lebih berupaya mengemukakan teori-teori yang menolong membantu bukan saja ahli sains politik tapi tokoh-tokoh yang terlibat, ahli politik dan sebagainya membuat ramalan tentang proses politik seterusnya.